KPM. Ah, pada tahun 1914, pembunuhan putera mahkota Austria dan Hungary. Perang dunia pertama meletus. Oh, iyalah. Bab tiga, konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita. Okey, Dah, dah live ke? Azhar? Azhar, dah live kan? Eh? Ah, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan pelajar cemerlang Akmal Nazri. Baik pada anda semua, hari ini subjek yang kita nak belajar ini dia. Nampak tak? Sejarah tingkatan 4, bab 3. Apa yang saya uh, apa yang bercakap tadi adalah dia serba sedikitlah apa yang ada di dalam bab 3. Tapi sebelum itu, ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa mencuci tangan. Uh, memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. InsyaAllah kita dapat melawan pandemik COVID-19 ini. Baik, kita dah tahu dah subjeknya hari ini apa dan nak tahu juga cikgu yang akan mengajar anda semua. Siapa eh? Kalau nak tahu, ini dia. Ini dia cikgu orang kata dia peminat nombor satu BPR Bumi Putra Rocks cikgu Hayati Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar Baru cikgu Alhamdulillah sihat Mempunyai pengalaman sebanyak 15 tahun cikgu eh Baru saja 15 Baru tahun. saja 15 tahun di dalam sejarah lah subjek sejarah ini cikgu ya, kan Allah. Cikgu sebelum uh, ni kan saya nak tanya kepada cikgu lah sebelum kita mulakan kelas kita kan okay. Apa pandangan cikgu mengenai orang kata format terbaru sejarah KSSM ini cikgu Okey, uh, kalau ikut pandangan pribadi saya lah ya. Yep. Okey, kalau kita tengok sejarah ni dia berbezanya ialah pada bilangan kertas lah. Okay. Kalau KBSM uh, kita ada kertas satu, dua dan tiga. Mm -hmm. Okey, sekarang ni dia terus uh, kertas tiga telah dimasukkan. Okey. Jadi dia fokus pada kertas satu dan kertas dua. Baik. Tapi dari segi uh, intipati uh, kertas itu sedikit berbeza, uh, tidak terlalu berbeza lah dengan uh -huh. yang sebelum ni dia uh, ada pendekatan lah dekat sini yang kita lihat uh, pada akhir yang KBSM punya dan dalam KSSM soalan-soalan uh, yang berkaitan dengan kebat eh uh, kemahiran uh, berfikir aras, aras tinggi, tinggi. Ya. Baik itu sebersikitlah uh, ya, pandangan peribadi cikgu all kan? uh, uh. right Okay. dan seperti biasa kami di Didik TV ini melakukan protokol kesihatan jadi sebab itulah cikgu saya nak minta cikgu pergi ke sini dulu cikgu okay. untuk kita orang kata mencuci tangan kita dan sebagainya jadi kalau anda dapat lihat di sini kita sudah ada pun hand sanitizer jadi cikgu boleh okay, gunakan saya, terlebih dahulu. Dan selepas itu diikuti dengan saya pula. Alright, kita cuci sehingga bersih. Sebab kita tahu kita kadang-kadang pun tak tahu pegang apa kan. Yeah, Kuman betul. apa yang ada pada tapak tangan kita. <laughs> ha -ha. Kenapa ada orang boleh lari tadi saya nampak cikgu. Ha -ha. Okay. Lari dari kelas sejarah. Lari dari kelas sejarah. <laughs> Muatlah tu cikgu. Hmm. Yeah. Okey, jadi kita pun dah mencuci tangan dan kita boleh buka pelitup muka kita untuk... Memberi keselesaan kepada Cikgu sewaktu mengajar. Ya, baru All boleh right. bernafas. Ah, ah, dan ah, kita, kita boleh letak di dalam orang kata tempat yang selamat lah. Salah satunya seperti ziplock ini, insya Allah. Alright, dan kita letakkannya di dalam dan kita letak di atas meja. Okey, yeah. oh, baik okay. kita dah pun siap melakukan segala protokol kesihatan. Jadi Cikgu, kita nak tahu yeah. bagaimana tu Cikgu? Tak adalah. Sabar <laughs> cikgu. Okay. Relax bawa bertenang, cikgu. Okay. Kita nak berehat dulu. Selepas ini kita akan tahu siapa pula sekolah pilihan hari ini. Semuanya dalam Road to Success SPM okay, 2021. TV KPM Didik TV KPM Alright, itu dia pandangan calon mengenai uh, subjek sejarah ini sebab kita tahu kan ianya dah format baru di dalam KSSM jadi insyaAllah saya pasti pelajar-pelajar semua dapat menjawabnya nanti dengan mudah. Amin. Alright, Amin. Uh, Cikgu Hayati, yes, kita saya. nak tahu juga lah kan di dalam bab tiga ini kan apa antara sebenarnya topik-topik yang kita akan sentuh sebenarnya? Okay. berbanding dengan yang KBSM sebelum inilah apa yang ada dan apa yang tak ada cikgu. Okey, jadi kalau uh, saya pergi pada bab tiga jadi Aha. hari ini kita akan pergi kepada bab tiga ni ialah berkaitan Aha. dengan konflik ya. Aha. Konflik dunia dan pendudukan Jepun. Okay. Yang mana kalau kita lihat Uh -huh. Tajuk ini bukanlah tajuk yang asing. Okay. Ada dalam KBSM. Sebenarnya tetapi pun ada juga. ada. ada. Uh -huh. Sebab konflik dunia ni cuma berbezanya ialah dia pada topik tingkatan 5 uh -huh. iaitu tema 12 bab uh -huh. 9. Uh -huh. jadi dalam uh, KSSM ni uh -huh. tajuk ini telah di uh, dimasukkan dalam topik tingkatan 4 uh -huh. bersama-sama dengan tajuk pendudukan Jepun yang mana sebelum ini berada dalam topik tingkatan Okey, ha, itu itulah perbezaannya lah. ha, cikgu kan. Maksudnya dia menunjukkan ada kesinambungan. Aha, okey dan oh, saya okay. pasti anda semua nanti nantikan siapa pula sekolah pilihan hari ini. Alright, mereka daripada pelajar SMK Mat Kilau, Kuantan, Pahang. Tanpa membuang masa lagi. Ini dia. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar? Hello. Selamat baik. Ha, salam sejahtera. Ah, ha, kita ada opa seorang seorang opa hmm. yang lain unni <laughs> <laughs> unni kakak alright si kita ada Ifa Ifa apa khabar Khabar baik alhamdulillah kita juga ada Batrisha betul ya nama saya panggil Batrisha yeah. okey Batrisha patut kita ada opa Nizam annyeong Terima Oh, Afif, Afif, Afif. okey. <laughs> Alright, Afif Nizam. kita juga ada Suha Luis. Wah, anak Malaysia rupanya. Suha, betul Suha eh? Okey, dan terakhir sekali, ini mesti pengawas cikgu eh, librarian kalau tak salah saya. Betul ke librarian? Kita ada Auni Najihah. Ah, ah on ah. mic, on mic. <laughs> ah, ah, nak cakap on mic kau tak saya tak dengar. Auni, <laughs> boleh onkan mic? Ha. Ah. Okey. Ah. Hai. Okey. Okey, hai je. Salam sejahtera. Okey. <laughs> Salam sejahtera. Okay. Salam sejahtera. Baik. Ah, uh, anda sudah bersedia ke untuk kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini? Okey, semua dah uh, ready? Dah. Alright. Okey. Nampaknya Opa Afif pun dah bersedia dan juga kawan-kawan yang lain dan saya pasti anda pun dah bersedia, cikgu pun dah bersedia. Jadi tanpa membuang masa, Bismillahirrahmanirrahim, kita mulakan kelas kita dengan sejarah tingkatan 4 bab 3. Silakan cikgu Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang semua. Assalamualaikum. Selamat petang juga pada pelajar-pelajar cikgu dari SMK Mat Kilau dan juga pelajar-pelajar di luar sana ya. Okay. Jadi untuk hari ini kita akan per, terus fokus kepada bab 3 konflik dunia dan juga pendudukan Jepun. Okey. Okey. Ha, kita pergi. Okey, kalau lihat ini dalam bab 3 ini sebenarnya dia ada 9 subtopik yang mana kalau kita nak uh, Bincangkan dalam sesi uh, ini uh, ke sembilan ini tak mungkinlah. Eh, Kenapa, adalah cikgu? satu benda yang sangat mustahil kerana hmm. apa yang nak dibincangkan ini hmm. dia besar. Jadi oh. okay, kalau kita nak bincang konten sahaja, nanti kita tak ada masa untuk kita nak cikgu, soal jawab. Kita ada empat jam hari ini untuk Cegu. Ah, ya, saya nak buka puasa. Oh, ah. okay. Ini boleh okay. kita balik pula ah, Nanti sampai ke waktu berbuka saya tak okay, sempat okay. masak. Okay, okay ah. cikgu <laughs> Alright. So bolehlah kita terus sambung ya. Okey, jadi untuk uh, fokus cikgu uh, perbincangan pada hari ini ya, anak-anak ha, ha. pelajar sebenarnya cikgu pun sebenarnya baru sahaja uh, di SMK Mat Kilau ni. Jadi ha. dalam masa dua minggu lah cikgu mengenali mereka dan cikgu nampaklah mereka memang aktif dalam kelas. Okay. Cikgu harap juga aktif di dalam uh, uh lah dalam kelas kita pada eh, petang ni ya. Insya-Allah. WhatsApp ya. group pun aktif. Ah, ha. okey, ha. kita kita perkenalkan Mat Kilau dari uh, Kuantan. Kuantan okay. Pahang. Ya, dari Kuantan Pahang. Okey. Jadi kalau kita tengok ya pada topik yang sebelum ni yang telah dibincangkan oleh guru sebelum ini iaitu okay. bab dua. Alright. dia ada menerangkan tentang nasionalisme yang mana nasionalisme tu mm -hmm. akmal ingat lagi tak apa tu maksud nasionalisme Saya ingat cikgu Ha. Ha, tapi alamak, Allah Allah dah dah tak ingat pula. Dah tak ingat. Ha, Okey. Ha. Kalau tak ingat tak apa. Kita suruh ha. uh, ni ya, uh, kita suruh jejaka kita Opa, Afif. Opa ha. Afif. Afif. Pembuka eh, pembuka. Ha, boleh ha. Afif bagi tahu tak apa maksud nasionalisme yang Afif faham? Ah, ha. ha, buka buku ke tu? Tiba-tiba <laughs> buka buku je. <laughs> ya. <laughs> Silakan. Okay. Opa Afif. Boleh boleh. Alright. Ha ah. Right. Ha, ha. Okey, salam sejahtera. Okey. A uh, kesetiaan ni pada pandangan saya bermaksud perasaan cinta yang mendalam kita terhadap bangsa dan negara. Okey. Ah itu saja Afif? Ah, antara tokoh-tokohnya, ah, ah tanya belah tokoh. Kalau soalan yang tanyakan tentang konsep maksud kita dia tak ada contoh yang tu. Jadi dia maksudnya yang Afif jawab tadi ada. Eh tepat tapi perlu ditambah maksudnya ah. dia nasionalisme ni merujuk kepada perasaan cinta akan bangsa dan negara Baik. yang membawa kepada gerakan untuk membebaskan dari sebarang bentuk penjajahanlah okay. nah, jadi kalau kita tengok dalam konteks nasionalisme ni kita tak bincangkan okay? tapi nasionalisme ni semangat nasionalisme ini mesti kita terap sehingga hari ini kerana uh -huh. dengan kalau pemahaman yang jelas tentang nasionalisme ni menyebabkan kita sebagai pelajar kita akan belajar bersungguh-sungguh okay. kan sebab cinta akan negara maka kita nak ten, uh, menyumbangkan tenaga untuk negara kita menjadi sebuah negara yang maju. So kita nak participate dalam pembangunan negara. So okay. dengan semangat nasionalisme. Okey. Jadi kita akan uh, tinggalkan topik nasionalisme di negara kita sebelum perang dunia. Cikgu akan fokus kepada dua iaitu latar belakang perang dunia hmm. dan juga perang dunia kedua. Okey. Okay? Ha, jadi perang dunia kedua ni sebenarnya pun dia, uh, dia uh, race tempat itu juga dia berlaku di Eropah dan juga kalau kita lihat di Asia Pasifik. Tetapi hmm. dengan masa yang agak terhad, Cikgu akan fokus pada 3.2 dan 3.3 sahaja. Alright, silakan Cikgu. Okay ya. Uh, jadi kita lihat dulu Perang Dunia Pertama. Jadi hmm. Perang Dunia Pertama ni di sini Cikgu tak nyatakanlah bilakah berlakunya Perang Dunia Pertama. Alright. Okay, ah uh, Ifa uh, Ifa uh, Ifa. Okay, Ifa. sorry. Ifa. Ifa. bila tu range masa berlaku uh -huh. perang dunia pertama? Uh, Perang dunia pertama berlaku pada 1914 sehingga yeah. 1918. Ya, yeah, tepat sekali. Okey ya. Eh? Jadi, perang dunia pertama ni berlaku antara uh, dalam tahun 1914 hinggalah 1918. Yang mana? Okey, jadi kita akan lihat apakah faktor ataupun yang menyebabkan boleh tercetusnya konflik antarabangsa ini. Okey, perang dunia yang pertama. Yang mana perang dunia pertama ini dia berfokus berlaku di Eropah, tidak melibatkan negara. Negara, negara lain. Jadi okay. faktor yang pertama kalau kita lihat ialah persaingan kuasa imperialis. Mm -hmm. So imperialis ni bermaksud kuasa penjajah. Okey. Okay, kalau kita tengok dalam konsep sejarah, perkataan imperialis bila sebut saja maksudnya merujuk pelajar mesti tahu bahawa imperialis itu merupakan mesti tahu ialah negara-negara penjajah. Sebab ada satu lagi dalam konsep imperialist ialah imperialisme. Okey, oh, yang imperialisme. mana saya tak nyatakan sini. Maksudnya dasar sesebuah negara menjajah sebuah negara lain untuk kepentingan tertentu. Baik. Jadi maknanya imperialist ni dia menjajahlah kuasa penjajah. Jadi manakah negara yang merupakan kuasa penjajah? Kita akan lihat. Jadi Negara-negara uh, ini mereka telah bersaing disebabkan oleh perkembangan revolusi perindustrian yang berkembang di Eropah. Okey, jadi kalau kita rilek balik maksudnya perkembangan uh, sektor perindustrian ini menyebabkan mereka memerlukan tanah jajahan untuk mendapatkan um, uh, bahan mentah yang berterusan. Okay, uh, kalau sebelum ini kalau maksudnya sekiranya mereka tidak menjajah maka mereka mungkin akan mengalami masalah untuk mendapatkan bahan mentah. Jadi untuk memastikan bahan mentah seperti arang batu, okay, petroleum dan juga bijih timah ini dikuasai ataupun sentiasa ada untuk keperluan industri mereka, maka mereka perlu menjajah. Sebab itu mereka dipanggil kuasa imperialis. Sebab imperialisme imperialisme tadi dasar sebuah negara menjajah negara lain untuk kepentingan tertentu. Okey, jadi kalau kita lihat persaingan uh, ini kuasa-kuasa imperialis. Jadi contoh kuasa imperialis nanti saya akan minta. <coughs> Okey, saya pengawas. akan minta Auni, pengawas. Auni, Aunni, ah, ha -ha. boleh berikan cikgu dua contoh kuasa imperialis barat. Ha, kalau ha. betul ni awak jadi ketua pengawas <laughs> tau. Eh, dah tinggal lima kan? Ha, ah, dah nak keluar dah. Oh, dah nak keluar dah. Ayuh. Tak apalah. <laughs> Letak jabatan. Okey. Aunni, Aun kan mai? Okey, kuasa imperialis barat. Ha -ha. Ha ni kan. Kita... My God. Ha ha. Okey. Okey, soalannya lagi sekali cikgu. Ha aku berikan, akhirnya nyatakan atau senaraikan. Ha. Kalau saya senaraikan dua kuasa imperialis ha. barat. Cikgu, saya nampak ada orang bagi jawapan cikgu. Ya. Ifah tadi, Perancis dan Jerman dia cakap. Ifah? Apa Ifah? Okey, Ifah Perancis dan Jerman. Perancis ha, dan ha. Jerman. Okey, kalau Ifah bagi jawapan. Okey, uh, semua boleh terima tak jawapan Ifah tadi. Ah uh, kalau saya cikgu saya tak tahu lah. Ha okey, dalam periksa tak boleh ada talian hayat kan. Uh, jadi masing-masing uh -huh. kena cuba ingatlah ya kuasa uh -huh. imperialis barang ni. Cikgu boleh tadi. bagi clue cikgu Klu kepada dia. Auni. Ah ha, jadi cikgu bagi clue yang pertama dia bermula huruf B. Ah ha, dan kuasa imperialis ini dia juga tidaklah asing dengan negara kita. Oh Ifah bagi apa salah tadi? Apa dia? <laughs> Apa? Britain. Britain. Ah ya, yeah. tempat London Bridge is falling down kan? Ah falling kan? Falling down. Ah falling kan? Falling down. Ah. Okay. Lagi satu? Ah, satu lagi? Satu uh, lagi? Rusia. Rusia. Okey. Ah uh, Rusia. Okey, tapi tak adalah terlibat. Jadi kalau kita lihat, ah. okey, kuasa imperialis barat yang uh, yang mana menjajah ini uh, kalau kita rujuklah balik pada topik yang bab dua kita belajar, ...iaitu kuasa-kuasa yang datang ke Indonesia sebagai contohnya Belanda, okay? okay? Yang datang ke Filipina contohnya uh, Spanyol, yeah. okay? Ha, jadi itulah kuasa-kuasa imperialis. Ah, ha, jadi jangan tinggalkan bab sebelum ini hmm. untuk itu sebab sejarah ini dia. Uh, rentetan peristiwa. Okey okay. dan bab itu berkait rapat. Okey jadi kita tengok kemudiannya faktor yang kedua berlaku perang dunia ni adalah disebabkan oleh adanya pakatan ketenteraan. Okey, pakatan ketenteraan ini, okey, jadi pada ketika itu wujud dua pakatan ketenteraan ini, iaitu kuasa tengah dan juga pakatan bertiga. Okey, Akmal. Yes, ya saya sebab tengok lari pandang lain tu saya ya? tengok yang kat ah, situ ya. cikgu ah ya saya itu takut saya tak nampak ya, pelajar ni kalau dia uh, hilang fokus jadi ah, ah. cikgu kena panggil ah, okey okay. ah jadi em um, cikgu nak tanya soalan kat saya ke saya nak tanya Ken, uh, ingat uh, kena tak um, uh, kumpulan kumpulan rock BPR BPR apa ah, tu bumi Putra rockers ah okey pelajar-pelajar kan BPR ah. bumi Putra rockers eh okay. orang kenal ke cikgu dia orang kenal awak kenal ke Mereka kenal ke tapi dalam kelas sejarah BPR kalau kalau Afif kenal lah BTS Blackpink sekarang ni twice zaman BTS okey tapi dalam kelas sejarah okey saya saya perkenalkan BPR ha. Bumi Putra rockers tu kita tukar okey iaitu Jadi? Britain, Perancis dan Rusia. Ah Britain, Perancis dan Rusia. Rusia. Yang mana Britain, Perancis dan Rusia ini merupakan pakatan bertiga. Pakatan bertiga. Pakatan bertiga. Kuasa tengah pula ialah okey. Terdiri daripada kuasa J, J untuk apa dia? Jerman. Ya, yeah, Jerman. A untuk A uh, untuk uh, okey ni. Uh, okay, uh, Suha. Suha dah. Soha. Suha, dia suha. nak Suha kan? Oh, soha. Suha. Suha, okey. apa? J untuk Jerman. Ah, uh, okey. Uh. A ialah untuk Aus. Apa dia tak dengar lah. Tak dengar lah. Oh, suara. mic ni tak ada. Dia ya? kuatkan sikit tak? Pemalu. Dekatkan mic kat mulut awak. Ataupun mic tu masuk dalam mulut. Eh, tak boleh puasa. <laughs> <laughs> ha. Dengar ke? Ataupun kita ada okay. Masalah Mungkin ada technical problem kat sana. Ha Okey, Soha. Ha. Okey, ha. ha, okay. cantik. Lagi sekali, Soha. hilang terus suara okay, dia. Okey, terus hilang suara ha. dia. Mic tu boleh dekatkan. Awak dengarkan mic. Dekatkan, bukan masuk dalam mulut. <laughs> Okey, mungkin uh, kalau ada masalah yang tu kita panggil kawan-kawan yang lainlah. Okey, okay. siapa Suha. yang cikgu belum okay. sebut nama? Minta maaf, Suha. Oh, okay. Kita kita minta kawan yang lain dulu eh. Ya. Okey. Okey, ni, siapa? Auni ke nak tebus balik kesalahan? Ah ya. Austria Hungary. Ya, yeah, Austria Hungary. Ya, Austria. Hungary kat sini bukan Hungary yang lapar ya. Ya, yeah, Hungary. Ha, ya, Hungary. J A I, Jai. Okey, kalau tadi BPR ya. maka dia berlawan dengan satu kumpulan iaitu Jai Jerman, Austria Hungary dan juga I ialah Itali. Itali. Okey, ha, yang itu uh, short form lah. Kadang kita nak belajar sejarah. Sejarah ni selalu orang kata bosan. Uh -huh. ha, jadi sejarah ni kita kena pelbagaikan teknik untuk kita mengingat. Ya, yeah. ha, dan tapi dia, dengan kata cikgu pandai cakap Itali, betul ke? Ha, saya tak pandai cakap Itali, saya tahu cakap Jerman. Uh, Sikit cikgu. Uh, ha, guten Tag. Alah, danke. Okey. Lekal. Okey. Okay. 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 itu It saja. Tapi hmm. puasa ni kita jangan sebut benda-benda yang menyebabkan uh -huh. menghala kepada makanan yang sedap. Apa semua dia. Oh, betul juga. Waffle. Okay. Waffle. ah, Okey. <laughs> ha, okay. okay. So, Ha, jadi kita teruskan maksudnya pakatan bertiga ni. Uh, bila kita kata adanya pakatan ketenteraan, maknanya mereka ini bekerjasama dalam pakatan ataupun kumpulan mereka untuk membangunkan uh, selain daripada untuk meluaskan tanah jajahan mereka, mereka hmm. membangunkan uh, senjata. Senjata. Uh, jadi ini menyebabkan ketidakstabilan politik di. Uh, Eropah itu berlaku secara berterusan dan mm -hmm. akhirnya okey yang ini kita kata berlakunya persaingan untuk mendapatkan menghasilkan senjata dan mereka akhirnya berperang okey okay. jadi ini adalah faktor eh? jadi kita lihat faktor kedua dengan adanya pakatan ini yang menyebabkan akan berlakunya peperangan tetapi peperangan itu belum berlaku kerana ada faktor pencetusnya Baik. kita akan bincang selepas ini dan kita pergi pada faktor ketiga iaitu adanya berlaku krisis rantau Balkan. Hmm. Yang mana kalau kita tengok uh, uh, krisis atau Balkan ini okey bagi pelajar-pelajar di uh, di Mat Kilau juga di luar sana okey. Hmm. Jadi kalau kita lihat um, krisis rantau Balkan ini... merujuk kepada krisis yang berlaku antara Austria-Hungary dan juga Serbia. Okey yang mana uh, pemimpin atau uh, pemerintah negara Austria Hungary ini menuduh uh, Serbia ini uh, memberikan maksudnya menghasut rakyat-rakyat Serbia, Austria yang berbangsa Serbia ini Serb, okey, uh, untuk bebas daripada uh, pemerintahan beraja Austria Hungary. Jadi akhirnya, okey, kemuncak kepada tu yang saya bagi tahu, okey, faktor yang mencetuskan perang dunia pertama merupakan the trigger lah eh okay, trigger lepas berlakunya banyak ke, uh, konflik ya akhirnya trigger yang membawa kepada berlakunya perang dunia pertama itu ialah dengan pembunuhan pewaris tahta uh, Austria-Hungary iaitu Archduke Duke Franz Ferdinand. Ah ha, Duke Franz Ferdinand dan istrinya Sophie lah. okay yang mati dibunuh oleh pengganas Serbia. Ooh. Jadi inilah yang membawa kepada berlakunya konflik antarabangsa yang akhirnya nanti akan membawa kesan-kesan yang seterusnya kepada dunia. Dunia. Okey, ah ha, jadi kita Q&A sekejap, okey. Ah okay. ha, kita tengok dahulu. Ah uh -huh. ha, yang ini cikgu nak open ke ada waliti <laughs> ataupun cikgu nak panggil ni? Kita open okay. dululah cikgu. Kita open, okey. Ah, ah. Ha. apakah faktor? Okey, kita kena tengok kata kunci pada soalan, faktor. Tadi hmm. kita baru bincangkan faktor sahaja yang menyebabkan kuasa Eropah terlibat dalam perang dunia pertama tersebut. Okey. A, eh, ya. A Amerika pembunuhan A. bakar raja Austria-Hungary, B kemunculan maharaja Jepun atau C, ah, ataupun C kematian raja Jerman atau D atau D perbalahan ideologi atau E semua di atas. E, semua di atas tak ada. okay? Ah. <laughs> Jadi siapa okay. nak menjawab soalan ini wahai kawan-kawanku daripada SMK Mat Kilau? Okey? Tadi baru saja dibincangkan. Ha, sebab kita tahu kita tak pernah dengar lagi suara apa ah, ya, Risha. Afif. Ah, ha. Afif lah. Okey, lepas ni kita pergi Bas Afif. Risha. Silakan. Ah, okey. Uh, saya hendak cuba jawapan dia ialah A. Yeah. Pembunuhan bakal raja Austria Hungary. Okay. Aduh, dia pilih A pula. Pilih A ya? Yakin dengan jawapan? <laughs> okey, Ah, uh, jadi uh, siapa nama uh, apa? Apa, waris tahta ni? Uh, France... Er, Archduke Franz Ferdinand. Ya, bagus. Okey. Ah jadi kena ingatlah sebab bila dalam exam kalau keluar dalam soalan objektif terutama sekali hmm. kalau faktor yang mencetuskan perang itu dah tentulah berkaitan dengan pembunuhan Archduke Franz Ferdinand. So, betul cikgu. Ya, tepat sekali. Okey. Ah jadi okay. ah. siapa bakal pun nak tepuk tangan Charon. untuk kawan, ah, kawan yeah, okay. untuk Afif? bakal kandidat yang akan lulus sejarah dengan cemerlang insyaallah okey amin alright soalan seterusnya okay. kita tak ada adalah, lah. cikgu yeah. kita nak berhenti rehat sekejap boleh kita cikgu stop ya? dulu. Ha, sebab okay. afif nak betulkan rambut dia sekejap ha, jadi kepada alright. anda semua jangan ke mana kita berhenti rehat dulu selepas ini kita akan sambung balik kita punya sesi pembelajaran kita tunggu ni guys Didik TV KPM TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, sebelum kita nak meneruskan sesi pembelajaran kita, ini ada sesuatu yang saya nak kongsikan kepada anda semua. Apa dia? Ah, ini dah kad Hari Guru yang dihantarkan uh, oleh siapa ni? Adik Jivinesh kelas 5V. Uh, daripada SJKT RRI Sungai Buloh Selangor kalau anda lap, uh, dapat lihat di sini kan aa uh, uh, di sini nampak tak terima kasih cikgu happy teachers day tapi apa yang menarik yang kalau kita buka di dalam nampak tak ini ha huh? 3D us nampak siap ada a uh, cikgunya siap ada meja uh, cikgunya dan yang paling saya suka kalau anda dapat lihat di sini kan dia ada tulis sesuatu iaitu, You are not a teacher to me. You are also an inspiration. Lucky to have you as a guide. Thank you so much. Alright. Okay. Happy Teacher's Day. Okay. Itu seberas sedikit mengenai uh, kad hari guru kepada guru-guru uh, di Malaysia, di luar sana. Alright. Dan Cikgu, yeah. sama hari guru. Ya, yeah, terima kasih. <laughs> right. Okay, jom. Kita, okay, kita ada soalan teruskan. seterusnya. Eh? Okay, kita Tadi dah dijawabkan oleh yeah. Afif. Ah seterusnya cikgu. So tadi kita saya dah terangkanlah satu teknik mm -hmm. untuk mengingat okey pakatan bertiga dan kuasa tengah. Jadi right. ini merupakan peta yang mana negara <laughs> yang terlibat ini kalau kita lihat dalam pakatan bertiga itu Britainlah sebagai satu kuasa ataupun ketua kepada kumpulan tersebut. BPR. Ya, yeah, BPR, Bumi yeah. Putra Rokas, Britain, <laughs> Perancis, Rusia. Yeah. Okey, dan kuasa tengah dah tentulah kuasa tengah itu ketuanya ialah Jerman. Jai. Jai, okey. Ah ha, jadi kalau kita lihat Jerman di sini, okey ini adalah lokasi berlakunya uh, perang dunia pertama iaitu okay. pada tahun 1914 hingga 1918. Right. So kita pergi kepada kronologi. Nak mm -hmm. faham macam mana berlakunya perang dunia pertama itu? Okey, jadi bermula pada 28 Julai 1914 mm -hmm. di mana? Okey, apabila berlakunya pembunuhan Archduke Franz Ferdinand ini, Austria-Hungary Okey, dengan sokongan Jerman. Okey, ingat. Jai tadi, Austria Hungary di dalam kumpulan tadi yang sama dengan Jerman sebagai ketua. Jadi dengan adanya sokongan Jerman, maka Austria Hungary mengisytiharkan perang kepada Serbia yang telah membunuh pewaris tahta tersebut. Okey, jadi tindakan seterusnya ialah apabila 30 Julai 1914 iaitu Rusia yang mana memberikan bantuan untuk mempertahankan Serbia. Okey dan Jerman seterusnya dengan tindakan Rusia tersebut dia menyebabkan Jerman telah mengistiharkan perang terhadap Rusia pada 1 Ogos 1914. Okey, pada 3 Ogos eh. Ha, jadi pada 3 Ogos Jerman pula mengisytiharkan perang terhadap Perancis yang menyebelahi uh, Rusia dan seterusnya keesokannya pada 4 Ogos okey Britain jadi bila dah ada Cukuplah satu kumpulan Britain Perancis Rusia oh. okey jadi Britain menyertai dalam Rusia apa dan dalam perang untuk ber, dengan Jerman tadi sebab apa apabila Jerman ini mengisytiharkan perang Jerman telah menyerang Perancis melalui sebuah negara berkecuali okey kalau kita tengok negara berkecuali ni maksudnya melalui Belgium Okay, kalau kita tengok pada peta, Belgium itu maksudnya untuk Jerman sampai ke Perancis tadi. Uh -huh. Okay, dia perlu melalui Belgium dan Belgium ini sebenarnya ialah sebuah negara berkecuali. Dan tindakan oleh Jerman uh, itu telah menyebabkan, okay, Britain yang sememangnya musuh uh, dengan Depan Britain dia. ini dia telah uh, dengan apa? Britain dan Jerman ini bermusuhan maka dia pun terlibatlah dalam peperangan ini. Uh -huh. Dan kemudiannya Perang Dunia ini telah di uh, disertai pula oleh empayar Uthmaniyah yang mana empayar ini telah berpihak kepada kuasa tengah. Okey, okay. penglibatan seterusnya kalau kita lihat Itali menyertai Brit uh, pakatan Perancis, Britain dan Rusia, BPR tadi, Itali. Okey. Okay, kalau kita tengok Itali pada awalnya berada dalam kumpulan yang Jai tadi. Okey, oh, tapi ya. dia masuk dalam kumpulan yang lain. Ada sebabnya. Okey kalau kita lihat uh, nanti kita tengoklah maksudnya, uh, ya ini konflik yang berlaku menyebabkan tidak puas hati dan akhirnya menyertai pasukan seterusnya jadi ataupun ini yang zaman pakatan. yang apa nazi itu ke? Ah belum belum. belum. Yang nazi Hitler itu ialah tu? pada perang dunia yang kedua. Oh okey. Okey oh, itu waktu Hitler. Hitler. Okey ah nanti kita akan belajarlah. Baik. Okey yang ni belum lagi belum fasa itu okey. Okay. Dan pada April 1917 mm -hmm. Amerika Syarikat. Okey jadi dengan penglibatan Amerika Syarikat dah tentulah Amerika memilih berpihak kepada kumpulan BPR tadi BPR Britain. Itu. Kita Britain. Kita Britain, tahu bahawa Prancis, sehingga Rusia. hari ini pun Britain dan Amerika Syarikat merupakan rakan sekutu sebab ya. dia dalam kuasa bersekutu kan ya. kalau ikut pada sekarang ada kuasa bersekutu dan kuasa paksi yang mana Aha. kuasa bersekutu itu terdiri pada Amerika Syarikat dan Britain okey okay. ha so itulah yang kita lihat ya, penglibatan Amerika Syarikat Okey, ah ini dia. Ha, yang ini ialah bagaimana seterusnya apabila penglibatan Amerika Syarikat akhirnya dalam hmm. perang tersebut, okey, jadi tamat pada 1918 itu. Jadi bagaimanakah langkah yang dilakukan untuk memastikan aa, maksudnya aa, kepada aa, tamatnya perang dunia pertama itu? Okey, jadi kalau kita lihat adanya persidangan Damai Paris. Jadi persidangan ini yang mana ditandatangani pada 18 Januari 1919. Okey selepas tamatnya perang dunia yang pertama tadi. Uh -huh. Okey yang mana kalau kita lihat dalam perang dunia pertama ini dah tentulah Jerman itu dijadikan uh, apa kita panggil uh, Kami hitam. hitam. Ya yeah, uh -huh. okey sebagai pihak yang telah mencetuskan perang tersebut. Okey jadi dalam persidangan damai Paris calon kena ingat dalam persidangan damai ini apa yang dibincangkan ialah tentang dua prinsip dalam Woodrow Wilson iaitu yana, deklarasi 14 perkara ini okey dua prinsip yang telah diperkenalkan ataupun dipersetujui ialah penentuan nasib negara adalah oleh rakyat sendiri dan hmm. yang kedua ialah sempadan negara adalah berasaskan bangsa yang ini sangat berkait rapat dengan nasionalisme yang mana kita belajar nasionalisme itu mereka membentuk negara macam Itali membentuk negara Jerman membentuk negara yang tidak ada orang asing Betul. dengan men, uh, memupuk semangat membenci orang asing okey jadi kita lihat ini adalah yang dia telah dimasukkan dalam uh, dua prinsip dalam uh, dia, uh, Woodrow Wilson ni ya Woodrow Wilson okey kemudian perjanjian Versailles yang kedua ialah dengan termeterainya perjanjian Versailles ini okey yang mana tadi saya dah sebut okey Jerman merupakan pihak yang telah dipertanggungjawabkan yang menyebabkan berlakunya perang dan Jerman ini dia perlu membayar Kerugian yang dialami oleh tentera-tentera BPR tadi, kekejian oh. itu. Okey. Maksudnya dengan dalam perjanjian tersebut, apa yang telah diberikan sebagai hukuman kepada Jerman ialah okey, Jerman perlu mengurangkan uh, tanah, maksudnya perlu uh, mengurangkanlah uh, saiz tentera dia. Okey. Hmm. Jerman perlu membayar pampasan. Okey, kemudian menyerahkan wilayah dan tanah jajahan kepada pakatan bertiga, BPR, Britain, Perancis, Rusia. Okey, jadi inilah kalau kita lihat pada peta, okey ada pada buku teks pelajar uh, tingkatan 4, okey yang mana merupakan agihan wilayah-wilayah yang telah pun uh, muncul uh, jadi mewujudkan negara-negara baru selepas berlakunya perang dunia yang pertama. Okey, uh, jadi kita tengok pulaklah apa kesan dia. Okey, uh, jadi kesan, yang ni kalau kita lihat kesan, okey biasanya kalau disebut pasal kesan perang dia boleh juga menjadi jawapan sebagai fakta dan juga huraian uh, jawapan kebat sebab kalau perang dah tentulah dia akan mengorbankan nyawa banyak kan? nyawa kematian ya. uh, mengorbankan banyak jiwa lah kan maksudnya hmm. tapi kita lihat dalam konteks fakta yang ada okey kesan pertama perang dunia dalam aspek politik nah, jadi bila sebut kesan ni dia ada aspek politik ekonomi sosial pes okey ini bukan pes uh, asam pedas bukan ya pes ini lah politik iaitu kalau kita tengok dalam aspek politik ialah Keruntuhan pemerintahan beraja sebab dengan uh, tadi kita dia eh, Empayar Austria-Hungary yang telah pun uh, uh, kehilangan pewaris tahta yang terakhir. Uh -huh. Jadi Jerman itu ke, kita lihat wujudnya eh, di, di uh, apabila uh, raja Jerman terpaksa turun tahta maka kemudiannya berlakulah perubahan dalam sistem pemerintahan di Jerman mewujudkan pemerintahan republik. Okey kemudian akhir uh, Austria Hungary okey jadi disebabkan oleh kematian tersebut okey pewaris tahta itu maka banyak negara yang baharu yang muncul muncul okey sorry uh, kemudian Rusia okey Rusia pula di Rusia kalau di Jerman itu wujudnya negara ataupun kerajaan republik di Rusia wujudnya kerajaan komunis okey oh, sebab okay. kalau kita tahu kan komunis Kah okay, negara-negara komunis ini, ha, jadi Rusia merupakan negara komunis bersama-sama dengan negara yang nanti kita akan bincangkanlah dalam konteks masa yang uh, yang sesuai ya. Okey, okay. okay, Utsmaniah. Jadi di sini kita lihat apabila berlakunya perubahan dalam kerajaan Utsmaniah yang mana pembentukan kerajaan republik di bawah pemerintahan Mustafa Kemal Atatürk. Okey, yang ini dalam pelajar sebagai pelajar pelajar biasanya akan familiar dengan nama Mustafa Kemal Atatürk ni. Okey, dalam subjek Uh, pendidikan islam lah kalau tak silap saya eh okey tapi kita belajar sejarah okey kita pergi pada kesan yang kedua tadi sebut pasal kemunculan negara baru inilah negara-negara uh -huh. baru yang muncul kesan daripada perpecahan tersebut jadi kalau kita lihat uh, saya ambil satulah daripada setiap iaitu uh, negara Austria Hungary itu telah mewujudkan negara yang lain negara Austria sebagai sebuah negara berasingan dengan Hungary Aa, dan adanya Yugoslavia. Okey, kemudian Rusia itu yang berpecah mewujudkan negara seperti Poland, okey sebagai contoh dan kalau Uthmaniyah kita tengok Iraq. Aa, Iraq, ingat Iraq pada hari ya, ini. Yup. Ya. Okey. Ah so kesan perang dunia yang ketiga pula. Okey, jadi dah tentulah apa apa faedahnya, apa kaitannya, apa relevannya kita belajar sejarah dunia ini dengan negara kita. Jadi tentulah ada kesan dia. Okey, tentulah ada. Sebab itu kita belajar tentang sejarah ataupun perang dunia pertama. Kerana turut memberikan kesan kepada negara kita, okey. Yang mana kalau kita lihat negara kita pada ketika itu merupakan tanah jajahan British. British Dan yeah. British itu ialah Britain yang kita bincangkan tadi yang terlibat dalam perang. Maka apabila mereka terlibat dalam perang, maka dah tentulah kesan dia turut dirasai oleh Uh, penduduk di tanah Melayu ataupun raja-raja uh, dengan undang-undang yang diperkenalkan oleh British bagi, uh, maksudnya cover balik kerugian ataupun uh, inilah uh, kalau kita lihat dalam Perang Dunia yang pertama tadi kesan ke, dari segi ekonomi ialah Britain ini kehilangan satu 3 daripada ekonomi perdagangan dua dia 1/3 tiga. Tiga. Wow. kalau kita lihat sebelum itu britain merupakan sebuah kuasa ekonomi yang kuat, kuat. okey uh -huh. tapi dengan perang dunia yang pertama maka britain semakin berkurang dia punya pengaruh dari segi ekonomi dan muncul negara amerika syarikat okey ha, okey so Uh, kita pergi uh, ini adalah kesan-kesan perang. Okey, jadi pada pelajar ha jadi dah tadi duk dengar je kan duk dengar tengah nganga -ngang mulut tu kan. Ah. Okey, kita tengok eh persoalan seterusnya. Okey, perang dunia pertama memberikan kesan yang besar terhadap negara Eropah. Okey, ingat fokus dia ialah kesan kepada negara Eropah. Ya. Okey, apa kesan tersebut? Ha. Ah. Uh, jadi kita first kali bila soalan objektif ini kita mesti ada pen Maksudnya sisihkan jawapan yang e itu tidak itu confirm salah cikgu. Ya, pengembaraan ha -ha. bandar Nagasaki. sakti. Ya, bagus kan. Betul ke? Betul, tepat ah, sekali. <laughs> okay, ha, belum belajar lagi tapi dah itu ya, tak apa sebab dia dah ambil SPM. Ha -ha. Okey. So, ha -ha. saya suka Peran dunia kedua tu cerita dia. Ya, cerita dia betul. Lagi pun ha -ha. relate dengan kita kan. Kita tengok ha -ha. cerita Sarjan Hasan. Yes. yes, dan okay. juga banyak movie-movie zaman sekarang movie -movie ni. Movie tu kan banyak relate yang relate peran sebenarnya. Kedua. Ya, betul. Ha -ha. Okey, ah okay. eh, Beatrice. Sampai kita nak panggil Beatrice tadi kan? Beatrice. Ah, biar dia jawab. Hello. Ah, jangan jawab <laughs> okay. Hello pula. Okey, ah, apa ah. jawapan dia? Ah, boleh tunjuk soalan? Boleh tunjuk soalan? Okey, okay, kami akan hantar soalan ini kepada okay. SMG Mat Kilau. <laughs> soalan dia ialah perang Nampak dunia tak? pertama. Okey, ah, ah. memberikan kesan yang besar terhadap negara Eropah. Apakah kesan tersebut? Adakah A, pengeboman bandar Nagasaki di Jepun? Atau B, pengukuhan pemerintahan beraja? Atau C, apa dia, Cikgu? Penubuhan bangsa-bangsa bersatu. Atau D, B, B, B. kemunculan negara Poland. Yang mana satu? Anda ada 10 saat dari sekarang. Saya jawab C. C, penubuhan bangsa-bangsa bersatu... Okey, ah jadi di sini jawapan itu adakah jawapan itu tepat? Aha. Jawapan paling tepat ialah kesan terhadap kesan besar. Terhadap, tadi kita bincang ialah dengan aa, kemunculan negara baru. Jadi kalau hmm. kita lihat ialah kemunculan negara Poland. Okey. Kan? Ha jadi kalau kita sedu dan sebenarnya di sebenarnya soalan ni ialah soalan ada dua pilihan jawapan. Aha. Pengukuhan pemerintahan beraja itu saya tukar. Kalau kalau kita lihat ialah Aa, keruntuhan pemerintahan beraja. Kalau itu aa, baru kalau betul itu lah. Kalau itu ada dua oh, saya okay, tukarkan okay. pasal. Tu. Jadi kita kena biasakanlah dengan perkataan-perkataan yang digunakan. Oh, kemunculan okay. negara Poland cikgu eh. Aa, negara baru kan? Hmm. Disebabkan oleh kejatuhan empire tadi. Okey. Okay. So kita teruskan okey jadi aa, yang ini saya bagi okey di sini saya tunjukkan contoh ya sebab hmm. dengan contoh ini soalan sebab tadi kita bincangkan adanya pakatan ketenteraan iaitu okey kuasa tengah dan pakatan bertiga okey yang mana pakatan ketenteraan ini okey kalau dalam konteks pada hari ini okey soalan ini wajarkah kita menyertai pakatan ketenteraan dengan kuasa luar berikan hujah anda berdasarkan pendirian tersebut okey jadi di sini sebagai panduan sahaja untuk pelajar di luar sana juga sebab kita mengulang kaji jadi Uh, cikgu uh, pada uh, cikgu nak terangkan bagi soalan seperti ini okey ada dua perkara yang perlu anda uh, lihat iaitu pertama ialah dari segi markah okey fahami kata tugas wajarkah anda ada soalan kena jawab wajar atau tidak wajar berikan pendirian okey oh, macam wajar di sini atau tidak wajar? Uh, ayat pertama Malaysia tidak wajar menyertai Okey, sebarang pakatan ketenteraan dengan kuasa luar. Titik. Saya tak sambung ayat dia sebab saya nak jadikan ayat penyataan atau pendirian itu sebagai satu ayat yang berdiri sendiri. Okey. Okey, kemudian barulah mula dengan hujah. Hujah pertama, okey, jadi penyertaan negara okey dalam pasti menimbulkan keadaan yang tegang. Jadi hmm. ini adalah fakta. Okey, maksudnya fakta mesti dah dalam bentuk ayat yang lengkap. Jawapan wajib dalam esei ayat yang lengkap. Maknanya fakta tu kalau kita belajar bahasa Melayu adanya subjek dan predikat. Okey. Oh, okay. Yes. Kemudian barulah kita lirik dengan fakta yang sama, keadaan yang tegang. Hal ini sekaligus, okey, penanda Wacana. Wacana. Wacana akan menyebabkan hubungan diplomatik Malaysia dengan negara lain juga akan terjejas sebab kita relatekan balik soalan kita wajarkah kita kita hmm. maksudnya negara kita lah Malaysia lah ke okay, bila kita timbul hubungan tegang dah tentulah hubungan diplomatik Malaysia dengan negara luar juga akan terjejas dan ini yang saya warnakan dengan merah ini merupakan ayat penegasan ataupun kita biasa gunakan perkataan ayat inference rumusan Okay, bila menjawab soalan kebat, okay, sama ada kita tak boleh kata dalam SPM, okay, setiap soalan kalau SSM ya, kalau kita tengok ya, daripada form 3 pelajar-pelajar ini telah dibiasakan dengan menjawab soalan adanya ayat inference inference. Ah inference mesti okay. ada penegasan. okay? Baik. Ah jadi ayat inference ni kalau dalam peperiksaan kita jangan fikirkan adakah dapat markah tidak. okay? sebab yang membezakan sekiranya dalam peperiksaan itu ditanda secara rubrik, maka bila tidak ada ayat penegasan dia akan jadi markah rendah, aras yang rendah. Okay. Jadi kita sebagai calon kita kena biasakan untuk membuat ayat penegasan atau rumusan kecil bagi fakta kita ke okay, fakta pertama. Jadi kalau awak lihat contoh di sini pelajar-pelajar di luar sana juga, okey lihat eh contoh yang cikgu berikan, cikgu letakkan hujah pertama dan seterusnya cikgu gunakan seterusnya ataupun hujah terakhir ataupun akhir. Cikgu yang first tu kan, kan ada hujah pertama. Ya. Kalau gantikan kerana boleh ke tak boleh? Aa, biasanya pelajar akan terus sambung kan. Oh, okey, tadi saya dah cakap kalau boleh kita ayat penyataan dahulu, pendirian tadi kita lengkapkan satu ayat hmm. and then kita baru mulakan dengan ayat yang baru. Okey, sebab okay. tadi Nur Ifa tolong tolong tanya saya dia ah, yeah, abang tolong terus. tanyakan cikgu boleh tak kalau yeah, nak tulis kerana. Ya sebab kerajaan memang selalu buat macam tu. <laughs> Tapi okay. bahaya sebab kadang-kadang ada berlaku pe, apa berlaku pengulangan jawapan. Baik. Okay. Alright, terima kasih cikgu. Kita nak berhenti rehat dulu. Anda semua jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan sambung balik kita punya kelas kita. Alright, lepas ini dalam waktu sukses SPM 2021. Hit TV KPM. Hit TV Terus. KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021. Baik, ini subjek yang saya nanti-nantikan iaitu Perang Dunia Kedua. Jadi, Cikgu, ayo okay. kita mulakan. Aa, jadi dengan adanya masa yang agak terhad ni, saya terus pergi pada faktor yang mencetuskan pada perang dunia yang kedua. Oh, okay, yes. Jadi dalam perang dunia kedua ini berlaku sekitar 1939 hingga 1945. Lima. Jadi, aa, jadi kemunculan ideologi, ideologi ini maksudnya semangatlah, lah, aa, fahaman lah ya. Hmm. Ideologi itu ya, dari segi fahaman yang mana ah uh, nasionalisme yang uh, yang kita kata agak melampau atau ekstrem eh? ya yep. wujudnya fasisme dan juga nazisme yang ni mm -hmm. seperti paparan jadi pelajar-pelajar boleh tengok eh fasisme ini tokohnya ialah Benito Mussolini yang mana mm -hmm. yang ini dia berpusat ataupun berkembang di Itali yang mana mereka ah uh, uh, fasis ni lebih mengutamakan kepada kepentingan negara berbanding kepentingan individu yep. okay, jadi dengan semangat nasionalisme mereka membentuk sebuah negara Itali itu maksudnya keutamaan ialah pada untuk tambahan kepentingan ben, negara. Benito. Ha, dan nazisma pula ialah benda yeah. Hitler. Ah, ha, saya sebut bila Hitler aja mm -hmm. saya suka gunakan what trademark dia cikgu. Ha, trademark dia ialah dia punya misai tu ya. Ah, ha, jadi Hitler ini okey dia uh, maksudnya uh, kalau kita tengok uh, uh, apa Hitler ni dia memang melakukan uh, pemerintahan ketenteraan yang agak ke, ekstrim dan lah, kejam. Lah, yang kejam ya? eh. Yep. Tetapi dia sepertinya seolah-olahnya diterima oleh rakyat Jerman. Mm -hmm. Okey. Ha, jadi faktor kedua okey perang dunia kedua ini tercetus disebabkan oleh tidak puas hati terhadap perjanjian versailles tadi versailles uh, versailles uh, eh jadi biasa saya dalam kelas kadang-kadang gunakan perkataan versailles okey sebutan hmm. sebab kadang nak biasakan pelajar menulis eh okey okay. tapi perjanjian Versailles. okey yang mana dalam perjanjian ini yang tidak puas hati dah tentulah Jerman sebab Betul. tadi kita dah bincang kan yang mana Jerman ini perlu dipertanggungjawabkan yeah. okey membayar pampasan dan sebagainya kebetulan kalau kita lihat kesan-kesan yang berlaku ketika itu dari segi ekonomi inflasi okey kemerosotan ekonomi menyebabkan akhirnya okey Jerman ini yang tak puas hati ni dan juga kalau kita lihat Itali jadi kita lihat Itali telah beralih arah okey hmm. Itali yang mulanya masuk dalam jai Jerman Austria Hungary dan Itali okey yang mana kalau kita lihat Itali ni dia mula dia tak puas hati sebab Itali ini tidak diberikan tanah jajahan Okay, oh. yang mana kalau kita lihat dan Perancis dan Poland sebab Itali ni menyertai dalam perang tadi dia menyertai mm -hmm. kumpulan satu lagi Betul. iaitu kumpulan British, BPR British, Perancis, Perancis Rusia. Dan Rusia dan akhirnya uh, usaha dia untuk membantu dalam gerakan uh, atau perang tersebut tidak memberikan apa-apapun pada Itali. Eh, mm -hmm. Itali tidak diberikan tanah jajahan seperti Perancis dan Poland. Mm -hmm. Okey, dan faktor seterusnya ialah kegagalan Liga Bangsa. Jadi Liga Bangsa ini ialah waktu Perang Dunia Pertama. Jadi Liga Bangsa ni bila gagal maka kalau kita tengok di sini, okay Liga Bangsa ni sebenarnya telah pun. Sekarang Liga Bangsa tetap wujud, tetapi yang wujud ialah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Okay, yang mana uh, sepatutnya Liga Bangsa ini kalau berjaya maka tak akan tercetuslah konflik seterusnya. Tetapi oh. disebabkan Liga Bangsa ini tidak boleh mengawal tindakan anggota negara-negara Eropah ini dan akhirnya tercetuslah Perang Dunia yang kedua. kedua. Okey. So inilah cabaran-cabaran yang dihadapi oleh Liga Bangsa iaitu krisis Manchuria. Okey, antaranya kris apa perjanjian perjanjian senjata kemudian krisis habsyah jadi sekadar untuk beberapa fakta yang cikgu sebutkan di sini yang menyebabkan yang penting kita lihat ialah kegagalan inilah yang menjadikan okey yang menjadikan dunia kita ni terdedah kepada konflik uh, mm -hmm. perang dunia pertama kemudian berlakunya perang dingin dan seterusnya. blok-blok dunia ni okey kapitalis dan komunis. Alright. Alright. Ah, okey. Jadi inilah kronologi. Okey ah. ada tiga tadi okey. Yes, Jadi eh. ha ni kronologi eh macam mana boleh berlakunya perang. perang Tapi kita lihat ni. dalam 3.3 ni ni kita hanya fokus kepada Eropah sahaja yang mana ya. okey dia bermula daripada serangan Jerman terhadap Poland okey Poland ya eh, Jerman jadi Britain dan Perancis istihar perang okey ingat bila Jerman buat tindakan dia mesti Britain yang akan kan, serang dulu akan, akan uh, bertindak balas Bahkan sebab bertindak. musuh ha. eh, ya bermusuhan okey Jerman pula menyerang uh, memulakan serangan mana yang mana serangan kilat okey uh, dari segi uh, apa serangan kapal terbanglah ya okey kemudian pengeboman Britain. Okey, Jerman menyerang Britain dan ini menjejaskan ekonomi Britain. Bila sebut jejaskan ekonomi Britain, kita kena ingat dah tentulah kalau kita bincangkan kepada kesan mestilah melibatkan juga kesan kepada negara kita di tanah Melayu. Okey, sebab Britain ini merupakan negara kuasa imperialis yang menjajah negara kita. Okey, dan penyertaan Itali lah dalam perang tersebut ya. Okey. So cikgu pergi kepada seterusnya ah uh, ini serangan. Okey kronologi yang seterusnya ya. Okey uh, sini saya buat type error sikit okey. Ah uh, jadi ada dua berlaku dalam perang ni iaitu serangan Jerman ke atas Rusia dan serangan uh, okey. Yang mana operasi Barbaros. Okey kemudian Hitler juga mengarahkan 3 juta tentera untuk menyerang Rusia. Yes. Okey. Ya ini ialah apa yang telah dilakukan oleh Hitler lah. Okey. Mm -hmm. Dan Pengakhiran kepada Perang Dunia ini ialah adanya kerjasama kuasa besar yang diketuai oleh Amerika Syarikat, okay? Amerika, Britain dan Rusia. Ataupun kalau kita lihat tadi Britain Rusia ini dalam apa pakatan bertiga berpakat bertiga, bertiga uh -huh. tadi kan Amerika Syarikat menyertai yang mana tindakan Amerika Syarikat sebagai ketua dalam uh, me, apa maksudnya uh, yang menyelaraskan gerakan untuk menyerang negara negara yang terlibat dalam perang ini akhirnya mencetuskan kepada kejayaan untuk menamatkan perang tersebut di Eropah dan tentulah melibatkan negara Jerman lah. I see. Okey, kalau kita lihat nanti dalam 3.4 kita lebih fokus pada Asia Pasifik. Hmm. Yang mana kita lihat juga Jepun di situ eh. Maksudnya kalau Amerika Syarikat tak tolong cikgu, perang akan still go on. Amerika Syarikat... Uh, um, kalau kita lihat dengan adanya sentimen yang memang tak puas hati itu uh -huh. pada saya perang tetap akan berlakulah. Oh, okay. Cuma dengan adanya penglibatan Amerika Syarikat itu dia akan um, memberikan impak yang lebih besar. Yang Sebab Amerika satu Syarikat itu sebagai besar satu kan? kuasa besar yang ada ke apa kemudah dari segi uh, persenjataan yang lebih lah. Uh, okay? okay, okay, okay. Ini faktor kebesaran uh, strategi lah serangan. Okey, maksudnya uh, silap percaturan. Okey, Jerman uh, dia mendapat uh, maklumat bahawa uh, tentera operasi bersekutu ini akan mendarat di kawasan tersebut. Kemudian hmm. dia mengalihkan pertahanan dan akhirnya sebenarnya pendaratan tentera bersekutu itu berlaku di Normandy, Perancis. Oh ya. Yeah. Okey dan faktor ketiga ialah kegagalan ini sebut eh ya, kegagalan kegagalan operasi menawan Rusia ini sebab apa tempoh Jerman terlibat dalam perang Rusia ini ialah makan masa yang agak panjang itu dua musim sejuk melibatkan dua musim sejuk hingga Jerman kehabisan peluru minyak tak ada jadi makanan juga tak ada jadi uh, dia telah melemahkan semangat tentera dan dah tentulah yang paling penting yang menyebabkan kegagalan adalah kerana tindakan oleh jeneral Jerman itu yang bertindak untuk tidak meneruskan peperangan. Okey menyerahkanlah. Okey. Okey dan ya inilah faktor uh, kat sini dia punya operasi lah ya, operasi pendatan tentera tadi. Mm uh -huh. Okey yang mana kita tengok secara sepintas lalu saja. Okey ya, ini operasi tentera yang uh, yang mendarat okey menyerang Normandy tadi. Okey. Uh, dan sebenarnya Hitler. yang mengakhirkan pengakhiran pada perang dunia ni adalah apabila tokoh itu sendiri ada fitler okey bila dia mah mati meninggal dunia uh -huh. pada 30 April 1945 ya yes. tak ada dinyatakan kat sini kan ada okey sebab ini adalah keratan akhbar eh. pada bulan ini akhbar kalau kita tengok kat situ 2 Mei 1945 Okey. Okay. 30 April. 30 April ya? Eh? Yes. Okey, so bagaimana? Okey. Okey, eh, ni soalan kita nak tanya soalan. pada kepada murid-murid ni. Ha. Ah. Ada yang nak jawab bagaimana tengok, tentera bersatu? Kita fokus ke tak fokus? Okey, <laughs> <Okay, laughs> macam mana uh, ni? Bagaimana bila bagaimana cara? Okey. Yep. Bagaimana mesti tengok cara yang dilakukan oleh tentera bersekutu bila sebut tentera bersekutu ingat Amerika dan Britain yes. okey untuk menyekat kemarahan Jerman Jerman di Eropah ha, tadi yang barulah tadi slide yang terbaru yang kita tunjuk tadi hmm. okey masih saja je, ada lagi keluarkan itu jadi kalau kat sini apa yang apa jawapan yang paling tepat, tepat. di sini siapa nak jawab angkat tangan dan <laughs> onkan mic anda okey siapakah beli angkat tangan antara A, B, C dan D. Yang mana ini merupakan soalan terakhir sebelum kita ya, yang orang terakhir. kata uh, kan ya, mengucapkan selamat tinggal. Ya. Cik, tinggal. <laughs> Okey, ada sesiapa nak jawab? Jangan risau. Kalau salah, Aa, ha, biasalah kan. Kita kan. belajar. Belajar. Ha, ha belajar nampak? belajar dari kesalahan. Kita belajar dari kesilapan. Nampak? Kita psycho mereka, Encik Ya. Ha -ha. Siapa nak mencuba? Mungkin Aa, ha, so Soha. Lah. Ha, Soha. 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 Okey, hey. boleh onkan mic Soha. Nak baling buah dadu ke? <laughs> so, okey. Cuba cakap Soha. Dekatkan sikit mic Ketika awak dekat. Ada soalan? Ah, okey. Soalan dia bagaimana kita kan bersekutu? menyekat kemarahan tentera Jerman di Eropah. Okey. A melakukan pengeboman ke atas bandar Nagasaki di Jepun sama macam tadi. Okey. Mm -hmm. B memulihkan pemerintahan beraja. Mm -hmm. Okey. C memulakan kerjasama kuasa besar. Mm -hmm. D menandatangani perjanjian damai Paris. Ha. B tu ha. confirm salah. Ah? D C ha? D. C. C. Okey, kalau jawab D, D itu confirm salah sebab kita dah bincang tadi Betul. kan. Yang itu pada Perang Dunia yang pertama tadi yeah. kan. Bersama-sama perjanjian besar. Yeah. Okey, so kalau kita lihat di sini cikgu letaklah iktibar ya. Eh. Kejayaan perang di Eropah. Okay, jadi Amerika dapat memberikan tumpuan lah, bukan Amerika saja tetapi negara tentera-tentera bersekutu boleh memberikan fokus kepada membantu perang dunia yang berlaku di Asia Pasifik yang akan dibincangkan mungkin dalam topik yang seterusnya. Cikgu lagi kan nanti? Uh, mungkin juga pada guru <laughs> lain lah ya. Kita bagi peluang pada guru lain untuk. Alright. Uh, Okey, jadi terima kasih cikgu. Thank you so much di atas uh, perkongsian tersebut, ilmu yeah. tersebut kepada pelajar-pelajar di luar sana. Kita juga nak ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan kita daripada SMK Mat Kilau Kuantan Pahang. Terima kasih banyak-banyak. Insya-Allah bila tiba yang hari SPM nanti, semuanya dapat menjawab dengan tenang dan sekaligus mendapat keputusan yang cemerlang. Amin. Amin. Ya Rabbi, Alright, ya jadi cikgu dan juga kepada anda semua sampai di sini sahaja bagi subjek sejarah tingkatan 4 bab 3. Kalau ada salah dan silap kami mohon maaf. Saya Akmal Azri. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Ha, lambai, lambai. Masuk TV, masuk TV. Didik TV, KPM. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Karim Syam yang berkadar ayah kepada Nur Ifah yang belajar di sekolah menengah kemasaan Mat Kilau, Pantan Pahang yang berada di dalam tingkatan lima sekarang ini. Sepuh so, harapan saya kepada anak saya sangatlah tinggi beliau seorang yang uh, very active dalam sukan kurikulum dan pembelajaran dan uh, saya harapkan agar result yang akan dikeluarkan memberikan uh, impak kepada keluarga beliau, diri beliau juga dan juga pada sekolah dan negara lah.